So hi guys, selamat petang, selamat sejahtera. Aku harap korang dalam keadaan yang baik. So hari ni kita ada apa ni? Apa tanaman dia? Mesin rumput cordless. Pakai bateri yang syok tu. Mari kita unboxing dulu. Warna merah tu. Memang bukanlah rare tapi macam kelakar ada. So kita ada manual yang kita takkan guna rasanya. Dengan warranty card. Dalamnya dia bagi apa? Oh, bateri dengan charger. Ada bilah satu. Dia dah coated dengan minyak. Ini yang plastik punya tu. Okay. Lepas tu dia ada macam chainsaw ni. Style kan? Lepas tu ada Allen key dengan spanner. Handle dia. Ni aku rasa dapat cover dia. The stuff itself, it's quite good. Boleh adjust dough. What the fuck? Pengok sikit. Start dulu. First kita
So, hi guys, this is my final thoughts lah about benda alah ni, cordless Mesin Rumput ni. My only complaint is bateri dia. Bateri full charge dia boleh pakai, boleh guna kurang daripada sejam. Itu je masalah je. Benda-benda lain semua okey. Tapi itulah, korang dapat apa yang korang bayar. So, yeah, aku rasa benda ni ergonomic enough for me. Pegang apa semua, handling semua okey. Tapi itulah, benda ni hanya kegunaan untuk kebun-kebun kecil. Kalau korang nak menebas lalang-lalang yang tinggi tu susah sikit lah. Bukan tak boleh, boleh, cuma ya, dia ada drawback lah kat situ. So it is what it is. I like using this. Dia macam reduce stress lah. So kalau korang belum subscribe lagi, tolong subscribe dulu. Share, komen lah apa yang korang fikir tentang benda ni. So see you guys in the next video. I hope you guys are having a great day. And ciao.